Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Kita masih lagi dalam tema 6, Sains, Teknologi dan Inovasi, unit ke-18, Hebatnya Inovasi, dan tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah Wah, Mudahnya. Di dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran menulis. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid boleh membina dan menulis ayat berdasarkan bahan dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat membina dan menulis sekurang-kurangnya 3 ayat berdasarkan gambar dan frasa dengan betul. Baiklah murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 111. Sila buka buku teks Anda muka surat 111. Hari ini kita akan belajar untuk membina dan menulis ayat berdasarkan raja ataupun jadwal yang telah disediakan. Baik, pertamanya mari kita teliti dahulu jadwal yang diberikan. Ini dinamakan sebagai jadwal. Jadi, pada jadwal ini diberikan tajuk dan juga maklumat-maklumat. Jadi mari kita baca tajuknya dahulu yang ada di atas ini. Oke, ini adalah buku teks. Dimaksudnya pada ruangan ini dinyatakan atau dituliskan maklumat mengenai buku teks. Dan yang kedua adalah pelekat. Dan kita boleh lihat di sini ada pelekat berwarna merah, biru, hijau dan juga kuning. Dan yang seterusnya pada ruang ini adalah untuk maklumat mengenai hari, yaitu hari Isnin, Selasa, Rabu, dan Kamis. Manakala untuk bahagian yang keempat ini juga dilekatkan pelekat, di mana terdapat banyak pelekat yang diletakkan di sini ya, berbanding dengan yang pertama tadi. Jadi mari kita lihat, buku teks bahasa Melayu pelekatnya adalah berwarna merah. Merah ya. Jadi pada hari Isnin, ada pelekat merah dan juga pelekat biru. Oleh itu, kita akan lihat dulu apakah maksud setiap pelekat ini. Untuk pelekat merah bermaksud buku teks bahasa Melayu. Untuk pelekat pelekat biru ini bermaksud bahasa Inggris. Pelekat berwarna hijau bermaksud buku teks matematik. Untuk pelekat kuning pula bermaksud buku teks music. Jadi kita boleh lihat di sini bermaksudnya pada hari Isnin, pelekatnya adalah berwarna merah dan biru. Jadi buku teks yang perlu dibawa mungkin adalah bahasa Melayu dan juga bahasa Inggris. Oke, mari kita coba lihat pula pada hari Selasa, buku apa pula yang dibawa. Oke, untuk hari Selasa ada warna merah, biru dan hijau bermaksud dia perlu membawa buku teks bahasa Melayu, bahasa Inggris dan juga matematik. Manakala untuk hari Rabu pula, pelekat yang ada di sini adalah pelekat warna merah dan biru bermaksud dia membawa buku bahasa Melayu dan juga buku bahasa Inggris. Manakala pada hari Kamis, ada warna merah, biru, kuning, hijau dan kuning. Bermaksud dia kena bawa buku bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik dan juga music. Jadi ini adalah jadwal yang dibina untuk memudahkannya untuk membawa buku teks. Jadi bersesuaian dengan tajuk kita pada kali ini yaitu wah mudahnya, jadi sangat mudah. Kita boleh faham hanya menggunakan pelekat yang berwarna ini supaya mudah untuk menyusun buku teks yang perlu dibawa pada setiap hari. Jadi mari kita baca petikan di bawah. Oke, kita baca teks yang disediakan. Apakah kaitannya dengan jadwal tadi? Jadi mari kita baca bersama-sama. Ibu Kalang mencipta penanda buku pintar. Jadi yang kita lihat dalam jadwal tadi itu adalah penanda buku. Oke, penanda buku pintar. Kita sambung. Penanda buku pintar ini memudahkan Kalang membawa buku ke sekolah mengikut jadwal waktu. Kalang
perlu membawa buku bahasa Melayu dan bahasa Inggris pada hari Isnin. Pada hari Selasa pula, Kalang membawa buku. Buku apa tadi kita sudah lihat makna pelekat tadi. Coba kita lihat semula. Oke, pelekat tadi warna hari Selasa, merah, biru, hijau. Jadi bermaksud Kalang membawa buku bahasa Melayu, bahasa Inggris dan juga buku matematik. Jadi simbol ini kita harus gantikan dalam bentuk perkataan, dalam bentuk ayat. Ini sesuai dengan kemahiran kita pada kali ini yaitu membina dan juga menulis ayat berdasarkan bahan. Jadi bahan kita tadi dalam bentuk jadwal, jadi kita kena tukarkan makna simbol ini kepada bentuk perkataan. Jadi kita tahu tadi warna merah ini bahasa Melayu, biru bahasa Inggris, hijau ini adalah matematik. Jadi pada hari Selasa pula, Kalang membawa buku bahasa Melayu, bahasa Inggris, dan matematik. Ini adalah ayat yang lengkap. Baik, seterusnya mari kita lihat pula perenggan yang ketiga. Kalang membawa buku pelekat merah, pelekat biru pada hari Rabu. Pelekat merah tadi bermaksud buku bahasa Melayu, biru buku bahasa Inggris. Jadi kita boleh gantikan simbol ini dengan perkataan Kalang membawa buku bahasa Melayu dan bahasa Inggris pada hari Rabu. Kita sambung ayat yang seterusnya. Pada hari Kamis dia membawa buku. Mari kita lihat jadwal pada hari Kamis. Oke, ini hari Kamis ada pelekat merah, biru, hijau, dan kuning. Bermaksud dia membawa buku bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik, dan musik. Jadi kita tulis di sini dalam bentuk perkataan. Pada hari Kamis dia membawa buku bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik, dan musik. Senang bukan? Sangat senang. Yang penting kita perlu faham mengenai jadwal tadi. Kemudian kita tukar atau kita tulis dalam bentuk perkataan untuk melengkapkan ayat. Kita baca yang terakhir, perenggan terakhir. Kalang tidak lagi perlu membawa semua bukunya setiap hari ke sekolah. Bagnya menjadi ringan. Ini adalah cerita Kalang di mana ibunya sudah mencipta penanda buku pintar menggunakan pelekat yang berwarna. Jadi menggunakan penanda buku pintar ini, Kalang dapat membawa buku mengikut mata pelajaran setiap hari. Dia tidak perlu bawa buku banyak setiap hari dan bagnya menjadi ringan. Jadi murid-murid boleh menggunakan cara ini, menggunakan kaidah ini untuk membawa buku ke sekolah bila sekolah buka nanti ya. Oke, sekarang kita sudah belajar bagaimana untuk membina ayat berdasarkan bahan tadi, yaitu bahan kita jadwal. Jadi mari kita buat aktiviti pengukuhan. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 38 sehingga 39. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 38 sehingga 39. Kita lihat aktiviti 3E pada muka surat 38 dahulu. Mari kita sama-sama baca arahannya. Arahannya adalah susun dan tulis perkataan menjadi ayat yang lengkap. Di pertama kita kena susun, kemudian tulis perkataan menjadi ayat yang lengkap. Jadi kita lihat yang pertama di sini, di atas ini diberikan perkataan. Tetapi perkataan ini tidak tersusun. Jadi kita kena susun ayat, susun perkataan menjadi ayat yang lengkap. Dan selain daripada itu juga diberikan gambar dan juga tempat kosong yang sesuai untuk diisi. Jadi kalau kita lihat di sini, mari kita baca perkataan ini satu persatu. Yang pertama, menggunakan. Yang kedua, durian. Yang ketiga, ayah.
yang keempat inovasi, yang kelima pengopek. Jadi ada 5 perkataan yang diberikan di sini. Mari kita lihat. Nah, ini adalah durian. Ada sebiji durian diletakkan di sini. Ini adalah alat untuk mengopek durian. Jadi mari kita sama-sama bina atau susun ayat berdasarkan perkataan yang diberi. Sebelum ini Cikgu pernah bagi kamu tips bagaimana untuk membina ataupun menyusun perkataan menjadi ayat. Yang pertama kita kena lihat huruf besar, sebab biasanya untuk permulaan ayat huruf pertama yang pertama mestilah huruf besar. Jadi kalau murid-murid lihat di sini manakah satu perkataan yang mempunyai huruf besar? Yaitu ayah. Oke, ada huruf besar E di sini ayah. Jadi kita akan gunakan ini pada ayat yang pertama. Oke, perkataan pertama dalam ayat. Jadi ayah, ayah buat apa berdasarkan gambar ini? Jadi ayah menggunakan apa? Menggunakan pengopek. Pengopek durian inovasi. Jadi biasanya kalau kita kopek durian kita kan hanya gunakan pisau. Oke, tapi ini adalah alat yang telah diciptakan untuk memudahkan ayah mengopek durian. Jadi ayat yang boleh kita susun adalah seperti ini. Ayah menggunakan pengopek durian inovasi. Oke, boleh untuk susun perkataan menjadi ayat yang lengkap. Jadi yang kedua kita lihat di sini juga diberikan perkataan serta gambar. Jadi kita akan susun perkataan ini menjadi ayat. Mari kita baca satu persatu perkataannya. Pemerah, Pakcik Zubir, mesin, santan kelapa, menggunakan. Hampir sama seperti yang pertama tadi kan. Jadi ini seperti yang Cikgu bagi tips, kita kena lihat huruf besar. Jadi huruf besar itu kita letakkan pada hadapan ayat. Jadi di antara perkataan ini, manakah ada perkataan yang mempunyai huruf besar? Ya, yaitu Pakcik Zubir. Jadi kita mulakan dengan Pakcik Zubir. Apakah yang dibuat oleh Pakcik Zubir? Jadi sila susun. Pakcik Zubir buat apa? Menggunakan mesin. Dia menggunakan mesin pemerah santan kelapa. Jadi murid susun dan sila tulis pada garisan yang disediakan. Seterusnya kita lihat yang ketiga. Mari kita baca juga perkataan yang disediakan dan kita akan susun perkataan ini. Makanan kucing otomatik mencipta bekas abang. Tipsnya adalah cari huruf besar. Jadi huruf besar di sini adalah abang. Jadi kita tulis di sini permulaannya abang. Jadi apa yang abang buat? Abang makanan kucing otomatis mencipta bekas. Abang mencipta bekas apa ini? Bekas makanan kucing otomatis. Cikgu sudah bagi jawaban tadi. Jadi murid-murid susun. Tinggal tulis lagi. Dan jangan lupa pada akhir ayat kita kena letakkan tanda nokta. Ya. Yaitu untuk activity 3E. Sekarang kita lihat muka surat 39. 39 activity 3B. Sebelum itu mari kita baca dulu arahannya. Arahannya adalah bina dan tulis ayat berdasarkan gambar. Di sini diberikan gambar. Selain daripada gambar ada juga frasa yang diberikan. Jadi kita boleh gunakan ini untuk membina ayat. Jadi mari kita baca maklumat yang diberikan. Paling di atas sekali ada Ibu Kalang suka menanam pokok bunga.
Oke, ibu kalang suka menanam pokok bunga. Jadi maksudnya di dalam ayat yang akan kita bina ini, cerita ini semuanya berkaitan dengan ibu kalangnya, bukan ibu Tima, bukan ibu Siti, bukan. Ibu kalang. Jadi ibu kalang suka menanam pokok bunga. Mari kita lihat gambar yang pertama. Nah, di sini ada pokok bunga. Nih, nah ini dinamakan yang ditanam oleh ibu kalang. Mari kita baca frasa yang diberikan. Pertama, mencipta. Yang kedua, pasu bunga unik. Nah, pasu bunga unik. Jadi berdasarkan ini kita boleh bina ayat, yaitu siapa yang mencipta. Seperti Cikgu katakan tadi, dalam cerita ini adalah kisah tentang ibu kalang. Jadi kita kena tulis ibu kalang di sini. Jadi ibu kalang mencipta pasu bunga unik. Nah, seperti ini ibu kalang mencipta pasu bunga unik. Dan jangan lupa letakkan tanda nokta. Jadi ibu, oleh karena dia suka menanam pokok bunga, dia mencipta pasu bunga unik. Oke, sekarang kita lihat pula pada bagian yang kedua. Oke, untuk seterusnya ini, oke, murid-murid nanti kena buat sendiri. Cikgu akan bimbing saja, nanti murid-murid bina sendiri. Baik, maklumat yang diberikan di sini, frasa yang diberikan di sini, mari kita baca. Menggunakan bahan terbuang. Menggunakan bahan terbuang. Jadi mari kita lihat gambar apakah bahan-bahan yang digunakan untuk membuat pasu bunga unik. Yang pertama ada botol, ada gunting, ada benang atau tali. Jadi inilah bahan yang digunakan untuk mencipta pasu bunga unik. Jadi untuk membina ayat ini, ya, kita gunakan frasa ini menggunakan bahan terbuang. Jadi siapakah yang menggunakan bahan terbuang ini? Nah, seperti yang Cikgu katakan dalam cerita ini adalah ibu kalang. Jadi kita mulakan ayat dengan ibu kalang menggunakan bahan terbuang untuk apa? Untuk mencipta pasu bunga unik. Oke, ataupun ibu kalang menggunakan bahan terbuang seperti botol, gunting, dan benang untuk mencipta pasu bunga unik. Jadi murid boleh cipta ayat yang sesuai berdasarkan gambar dan juga frasa yang diberikan. Sekarang kita lihat pula yang ketiga, gambar ketiga. Oke, di sini juga ada gambar dan frasa. Mari kita baca frasa ini. Itu menanam pokok bunga. Menanam pokok bunga. Jadi dalam cerita ini berkaitan dengan ibu kalang. Jadi kita tulis mulakan dengan ibu kalang. Jadi ibu kalang buat apa? Ibu kalang menanam pokok bunga. Nah, di dalam botol. Nah, itu pun boleh ditambah. Jadi bina ayat yang bersesuaian. Dan yang terakhir, mari kita lihat frasa dan juga gambar ini. Oke, mari kita baca frasa menggantung di sekeliling rumah. Menggantung di sekeliling rumah. Jadi kita boleh lihat pokok bunga tadi, oke, pasu bunga tadi digantung di sekeliling rumah. Jadi siapakah yang menggantung pokok bunga ini? Nah, pastinya ibu kalang. Jadi kamu tulis di sini ibu kalang menggantung di sekeliling rumah. Apa yang digantung? Pokok bunga. Boleh tambah di belakang dan jangan lupa tanda nokta. Jadi di akhir ini ada terdapat ayat, mari kita baca bersama. Rumah kalang kelihatan ceria. Kelihatan ceria disebabkan oleh pokok bunga yang ditanam oleh ibunya. Itu adalah cara untuk membina dan juga menulis ayat berdasarkan gambar dan juga frasa yang diberikan. Sangat mudah bukan? Kamu hanya perlu menambah beberapa perkataan untuk menjadikannya ayat yang lengkap.
yang bersesuaian dengan gambar. Itu saja pelajaran kita pada kali ini dan Cikgu berharap murid-murid dapat membina dan menulis sekurang-kurangnya 3 ayat berdasarkan gambar dan frasa dengan betul. Itu saja pelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih.